Air pinang, semasa kan dapat masak surat khusyuk biaya kita lupa video na. Air pinang, dalo jenis sar saksa ni berarti ko sengah cun ni muna. Setapu sengah selebat kak ngam binga. Ini men, ya video na nak semua ni ribani ko nak nikinga. Nam nakin semua dia hat sing tau. Ya video hat sing jol jol ni. Sabu, sabu, sabu. Video ini gimana? Anugis kata kunci, sangat cikong. Bye.